Lebih 4,000 kes denggi dilapor di Johor sehingga hari ini. Johor Bahru mencatat bilangan kes tertinggi penyakit itu. Exco Kesihatan dan Alam Sekitar Arvidya Nanten berkata kerajaan negeri akan menumpukan kepada usaha memerangi denggi di Johor. Ia melibatkan pelbagai kempen kesedaran di seluruh negeri berikutan situasi denggi yang tidak menentu. Dan kita harus memberi tumpuan kepada aspek tersebut dan pada masa yang sama daerah-daerah juga kita akan terus pantau. Jadi seperti saya katakan tadi, kes denggi ini bukan saja peranan ini untuk menguraikan bukan terletak di tangan agensi kerajaan ataupun jabatan kesihatan, tetapi ialah sesuatu yang sepatutnya menjadi sebahagian daripada kehidupan kita untuk melihat dan menjaga persekitaran kawasan perumahan, kawasan kampung kita supaya bersih dan sebagainya. Sementara itu, tiada penambahan kes Japanese Encephalitis, JE, di negeri itu dan masih kekal dengan satu kes. Setakat ini, kes dianggap terpencil namun pemantauan digiatkan bagi mengawal penularannya.